Nyanyi seorang? Okey, jadi kelas awak ada 33 orang yang hadir. Okey, saya ucapkan tanya yang dapat datang hadir sekolah hari ini. Okey, semua sihat atau tidak? Sihat. Semua kena pakai mask kan? Okay, tak. Selesa, barulah nanti awak buka. Yang penting sekali awak kerja kesihatan dan SOP awak kena jaga. Okey, jadi okay, jadi saya nak awak sama-sama kita untuk sambung pelajaran kita pada hari ini. Semua dah sedia? Okey. Untuk hari ini subjek sains, okey, awak ada dah masuk pada tajuk tenaga, okey. Okey, jadi sebelum tu saya nak bila masa awak belajar, awak mesti mencapai objektif pembelajaran pada hari ini. Okey, cuba saya nak awak cuba sebutkan sama-sama. Okey, di akhir pelajaran. Di akhir pelajaran, murid dapat menyebut dan menulis contoh perbezaan sumber tenaga boleh dan tidak boleh dibaharui. Okey, bagus. Jadi awak akan dapat objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu awak baca, menyebut dan menulis contoh perbezaan sumber tenaga boleh dan tidak boleh dibaharui. Okey. Lepas tu bila masa awak dah mencapai objektif, saya nak nanti awak akan mencapai kriteria kejayaan awak. Awak akan dapat apa? Okey, cuba bacakan yang pertama. Menyatakan dan membaca maksud tenaga. Bagus. Okey, yang kedua. Yang awak sebenarnya dah belajar, tapi nanti saya akan uji awak untuk buat peta IT. Okey, lihat dekat depan ni. Okey, dekat depan ni sebenarnya awak ada satu papan ganjaran setiap kumpulan. Pulang 1, okey, Aisyah. Pulang 2, pulang 3, pulang 4, pulang 5 dan pulang 6. Pulang 6 yang kat bawah ni, tunggu ni. Okey, jadi kumpulan, setiap kumpulan tu saya nak mesti beri penglibatan. Awak tak boleh bergerak, tapi individu. Okey, saya akan soal, beberapa soalan saya nak secara individu awak akan angkat tangan dan saya akan bagi markah. Markah 2 markah ataupun markah besar 5. Okey, untuk hari ini pelajaran awak, okey, kita lihat kat sini pada slide, tengok semua. Okey, hari ini awak akan belajar sains tahun 4. Okey, saya nak bagi awak sesuatu gambar. Okey, okey, awak lihat pada gambar yang pertama. Okey, siapa tahu tu gambar mengenai apa? Hujan, orang. Okey, angkat tangan. Siapa yang nak cuba menjawab? Okey, kakak, Afina? Hujan. Gambar? Hujan. Dia dikenali sebagai apa? Sumber tenaga ataupun tidak? Tidak. Okey, dia dikenali sebagai sumber tenaga. Okey, saya ada soalan? Okey, tahu Okey, seterusnya. Okey, gambar yang kedua. Mengenai gambar apa? Okey, rakit. Bagus rakit. Matahari. Okey, gambar matahari. Matahari ni tenaga ataupun tidak, rakit? Tenaga. Sumber tenaga. Sumber tenaga. Okey, jadi kumpulan yang tadi. Okey, siapa yang cuba angkat jawab, angkat tangan sebelum jawab tu, saya akan bagi markah. Rakit kumpulan yang ke? 2. Kumpulan yang kelima. Makina? 4. Saya akan bagi 2 markah. Okey, seterusnya gambar seterusnya awak lihat dekat sini. Okey, gambar apa? Ombak. Syah. Ombak. Okey, gambar ombak. Gambar ombak tu dikenali sebagai apa? Okey, pun dikenali sebagai tenaga. Tenaga. Kumpulan yang pertama, kumpulan gajah. Okey. Dua markah juga. Okey, seterusnya kalau awak lihat gambar keempat. Okey, Karen. Gambar ribut ataupun gambar apa tu? Yeah. Ah,
gambar? Angin. Gambar angin ni rasa apa? Sejuk. Okey, kalau awak akan rasa sejuk, awak nanti akan rasa apa kalau tak ada kesihatan? Kan? Demam. Okey, daripada sumber tenaga yang awak dah belajar tadi. Okey, jadi kat sini tenaga tu penting ataupun tidak? Tenaga tu penting pada diri kita. Okey, jadi dekat sini sumber tenaga. Okey, sumber tenaga, kalau awak nak tahu, cuba bacakan sama-sama sumber tenaga. Sumber tenaga boleh dipakai. Daripada contoh-contoh yang saya berikan tadi, sebenarnya dia ada bahagian yang boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Okey, sebelum tu, siapa ingat lagi apa maksud tenaga? Upaya untuk awak apa? Upaya untuk membuat kerja. Kalau awak tak ada tenaga, boleh tak kita buat kerja? Tak boleh, kita tak boleh ada upaya untuk melakukan sesuatu. Apa tenaga yang paling awak nampak dekat situ? Okey. Okey, itu tenaga kritikal. Iaitu tenaga kinetik. Tenaga kinetik, tenaga apa? Siapa ingat? Tenaga apa yang kita dah belajar sebelum ni? Bergetar dan bergerak. Okey, bagus. Okey, iaitu tenaga upayaan. Contohnya kalau macam budak tu nendang bola, okey, dia main gitar, semua memerlukan tenaga. Kalau dia tak ada tenaga, dia tak boleh nak lakukan sesuatu kerja dengan baik. Macam awak pergi sekolah ni pun memerlukan tenaga upayaan untuk diri awak sendiri. Okey, seterusnya. Okey, awak dah dekat situ. Sumber-sumber tenaga sebenarnya tadi dia dibahagikan kepada beberapa sumber tenaga. Pertama, cuba sebutkan yang pertama. Matahari. Pula yang pertama, cuba sebutkan yang pertama. Matahari. Okey, kumpulan yang kedua. Air. Okey, bagus. Kumpulan yang ketiga. Ombak. Kumpulan yang keempat. Angin. Yang keempat. Angin. Okey, sama-sama Zainal, awak mesti bersuara. Okey, kumpulan yang kelima. Bahan nuklear yang mana baru-baru ni kan. Okey, bahan nuklear yang amat berbahaya. Okey, seterusnya kumpulan yang ni. Bahan api fosil. Apa bahan api fosil daripada apa? Sisa tinja daripada tuntutan sebelah ni yang dah reput. Okey, dia kena sebagai bahan api fosil. Okey, seterusnya sama-sama sebut yang akhir sekali. Biogisim. Okey, biogisim. Ada lagi tak? Okey, ada lagi last sekali. Apa dia? Biogerma daripada kilang. Okey, cuba sebutkan sama-sama. Ada berapakah sumber-sumber tenaga? 8. Okey, awak boleh ingatkan daripada 8 ni, ingatkan 3 ataupun 6. Okey, ataupun 4. Okey, cuba sebutkan. Saya nak minta Min. Cuba Min, sebutkan yang pertama. Apa dia sumber tenaga yang awak tahu? Matahari. Okey, matahari. Lagi? Sebutkan semua. Air. Ombak. Angin. Bahan nuklear. Bahan api fosil. Biogisim. Geoterma. Okey, tepukkan tangan. Bagus. Okey, sekejap eh. Okey, Cikgu Rosita panggil Siti Nur Aisyah, Puteri Aisyah, Nurul Nasuha, Yasmin. Cikgu Rosita panggil sekarang. Buka pejabat. Itulah Cikgu Rosita. Okey, seterusnya. Ya, daripada 8-8 ni sebenarnya sumber tenaga, awak perlu tahu perbezaan. Perbezaan sumber tenaga. Okey, contoh sumber tenaga yang boleh dibaharui apa dia? Listrik. Apa?
dia? Mata hari. Contoh sumber yang boleh dibaharu eh. Seterusnya? Air. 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 Okey. Seterusnya? Benda yang mudah habis ke tidak? Tidak. Tidak mudah habis. Itu sebenarnya daripada fitrah Allah SWT, iaitu sumber-sumber yang boleh dibaharui ni, sumber-sumber ni tidak akan habis. Okey, seterusnya, apa dia sumber yang tidak boleh dibaharui? Bahan aplikasi. Okey, cuba siapa nak try? Hakimi. Hakimi. Apa satu dia contoh yang awak tahu contoh sumber benda kita tidak boleh dibaharui. Tahu tak? Ini cikgu. Oh, salah. Okey, ha. Bahan api fosil. Bahan api fosil? Saya. Bahan nuklear. Okey, Rakib. Biologi. Okey, disebabkan soalan ni awak belum tahu tekaannya, tapi awak dah boleh jawab. Apa saya akan bagi awak. Okey, disebabkan cuba. Kimi lah. Okey, Kimi untuk awak. Okey, sebab apa awak belum tahu jawapannya apa, tapi awak dah boleh teka. Cepat jawapan awak. Okey, apa dia contoh-contoh sumber tenaga yang tidak boleh dibaharui yang kalau sebut tadi tu betul. Okey, dah cuba cepat apa? Petroleum dan gas asli. Okey, petroleum dan juga gas asli. Betul. Okey, cuba kita lihat kat sini. Okey, iaitu cuba sebutkan sama-sama. Sumber tenaga yang tidak boleh dibaharui. Boleh? Okey, setakat ni okey, angkat kad awak. Saya nak tengok berapa orang yang faham, berapa orang yang tak faham. Okey, bagus. Okey, seterusnya okay, turunkan kad awak. Okey, seterusnya. Okey, kita lihat kat sini. Perbezaan sumber tenaga yang boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Saya nak minta ada soalan untuk awak. Okey, saya minta tolong Farid dengan orang bagi kat kawan-kawan. Kat ni. Okey, nanti seorang satu. Saya nak minta awak tidak dengan ni bagi seorang satu. Tak ada orang tak payah. Bagi seorang satu. Gelap. Okey, siapa yang ada marker sendiri, tak apa. Siapa yang tak ada, boleh ni. Okey, soalannya. Okey, yang ni awak boleh tengok soalan kat depan. Perbezaan antara sumber tenaga. Siapa yang ada marker whiteboard sendiri, saya marker whiteboard sendiri ya. Okay, yang tak ada, saya boleh. Baik, ni depan. Mana belum dapat. Okey, dah sedia semua? Marker, okey. Ada lagi siapa yang belum dapat? Cikgu tak dapat. Tak dapat apa? Tak. Apa orang yang belum? Baik ni. Okey. Untuk pengukuhan, saya berikan tadi pada dengan korang eh. Saya akan. Okey, saya nak awak cipta satu benda IT yang sesuai.
siapa yang ada dapat soalan pembantu ni, saya awak pakai ni. Okey, terus kat sini. Pembantu ni buka IT tu kena buat. Ya. Kita IT tu iaitu saya nak awak buat pokok kepada soalan ni. Okey, murid dikehendaki melukis peta aiting iaitu peta pokok yang sesuai daripada soalan perbezaan antara sumber tenaga yang boleh dipahami dan sumber tenaga yang tidak boleh dipahami yang tadi tu yang awak dah belajar tadi. Okey, boleh buat sekarang. Tak kisah, minta boleh, benda tak boleh. Boleh pakai marker tadi, marker tak dapat eh? Tak, aku tak dapat marker. Aku senang aku boleh kat kertas ke? Aku boleh kat kertas ke? Yang awak yang dapat ni tadi Amar dengan siapa dah dengan orang yang tadi saya pandu, iaitu awak kena buat menggunakan kertas ni. Okey, ada 6 orang yang pilihan tu saya nak awak pakai. Yang lain boleh try cuba buat sendiri macam mana apa jawapan-jawapan daripada dua sumber tu. Okey, yang tahu. Okey, saya akan bagi mata dalam kumpulan. Siap. Ya, siapa yang dah siap angkat tangan. Okey, untuk kumpulan ni saya tengok bagus. Tenaga yang boleh dipahami dan tidak boleh dipahami. Dua je. Dah siap? Ah, bagus ni. Mak. Ada orang dah siap? Dah siap. Boleh ni pak. Okey, Aisyah kumpulan pertama dah siap. Ya. Aisyah. Aisyah. Dah siap. Kak Aisyah siapa ni? Kak Maria. Thank you.
bulan nombor? 5. Air, angin, matahari, ombak. Okey. Amin. Okey, bahan api fosil yang tidak boleh diperbaharui. Nuklear. Boleh. Okey, bahan sebulan nombor. Bahan fosil api. Okey, nombor 1. Okey. Kamalia ni. Okey, tepukkan tangan untuk kawan awak yang mencuba. Tak, bersama kan? Semula tepuk tangan. Okey, kat situ. Sumber tenaga yang dibaharui tu ialah itu boleh digantikan apabila kehabisan. Apa dia yang kehabisan? Cuba sebutkan bersama. Yang pertama? Matahari. Matahari. Biodisi. Biodisi. Haiwan. Dan tumbuhan. Okey, air, angin. Ombak. Makanan. Okey, sama-sama. Apa maksud yang tidak boleh dibaharui? Okey, kena pindah kepada yang cari pula, kena ganti pula. Okey, apa dia bahan-bahan yang tidak boleh dibaharui? Pertama? Arang batu. Okey, setakat ni ada masalah? Ada. Okey, faham? Faham. Okey, seterusnya. Okey, ada beberapa kuis dalam kumpulan. Siapa yang nak main? Saya. Okey, dalam kumpulan tapi secara individu eh. Okey, turunkan tangan. Okey, soalan kuis ada beberapa soalan kuis. Saya akan uji jawab. Soalan pertama, soalan kedua, ketiga, keempat, kelima dan keenam. Kumpulan ni. Okey, ada 6. Soalan ni saya minta ketua kumpulan, okey, ketua kumpulan akan mencabut nombor. Okey, ketua kumpulan tak payah bergerak. Okey, kumpulan pertama. Kumpulan pertama sama dia. Pilih yang mana. Okey, pegang dulu. Baik. Ada 6 soalan ini. Okay, pegang dulu awak nak nombor berapa eh? Okay. Awak akan lihat pada kad tu berbeza-beza nombor. Okay, siapa yang nak cuba dulu? Okay, koi. Okay, cuba berdiri. Okay, awak dapat nombor berapa? Okay, nombor 4. Nombor 4. Okay, soalan yang keempat. Cuba tengok yang lain yang bantu eh. Okey, ada ramai-ramai ini. Okey, sekali boleh duduk. Okey, tengok soalan yang keempat. Ombak dari sumber tenaga apa? Okey, orang yang bukan empat saja yang boleh bangun menjawab. Ombak dari sumber tenaga apa? Dibaharui atau tidak boleh dibaharui? Okey, Umi? Boleh dibaharui. Betul atau salah? Nombor 1. Okay, cuba tengok.
dan yang ke-6. Masa tu? Okey, berikan masuk tenaga. Saya boleh jawab. Memang. Upayaan untuk bekerja. Ya, bekerja ataupun bergerak. Betul tak salah? Kita cuba lagi.
pelajaran kerja ni, kerja rumah saya nak awak kena siapkan. Boleh tak? Boleh. Okey, faham kan pelajaran hari ni? Ya. Okey, dah tak pegang dulu. Okey, sama-sama kita lihat. Awak pun dah penat. Okey, dah kot pegang dulu. Sama-sama nyanyi. Dalam ni lagu ni sebenarnya ada kaitan dengan ombak, angin. Okay, nyanyi sama-sama Mega kuat. Aku masuk. Pernah dengar tak? Pernah. Okay, nyanyi kuat. Ulang kaji siapa yang nak tekan saya kasih tahu. Okey, nak ulang kaji. Adik, apa soalan yang awak dah belajar?